a'udzubika minasyaitonir rajim wa ba'i amin. Habis bila nak keluar? Kuba tanya panaka. Gitu. Lagi sekali. Panaka. Pandainya. Ini a'udzubika minasyaitonir rajim. Amin. Baca Al-Fatihah macam mana tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ayamin ayat makiyahin makiyahin iya kana dulu wa iya kana sa'in iya sulaka muhtakin istaya lazina an'amta alaihi wa la'lu'in ghairin maghdubi alaihim wa la'lu'in. Okey, pandainya lah. Abik nak balik ni, baca sing macam mana kalau nak balik? Nak balik baca apa, teacher? Kalau nak balik, tak payah baca. Balik dah, nani. Caraya, edi, edi, to go home. Say goodbye to teacher. Say goodbye to Ben. Bye teacher, bye Ben. Pandailah dia. Jealous lah Papa pandai macam gini. Papa tak tahu nak baca. Eh, tak tahulah. Dira tahu ke? Mm-mm. Ya. Tapi ya tak tahu. Ya tak tahu. Ya dah tahu. Toilet sama ya cari kuah toilet punya. Dira, Dira minum bak? Minum bak tak? Kalau ya ni. Asal tak nak minum mu? Ia nak ni, yang tak nak minum mu. Minumlah mu, kan dah big. Jadi kasih strong big. Boleh? Nak ya.